Okey, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seterusnya kita akan custom. Ada beberapa item yang kita kena custom. Untuk step yang kedua, kita klik button edit. Button edit untuk admin. Button edit berada ke atas. Atas pada view ni, bawa mouse klik edit. Kemudian apa yang kita nak edit? Kat sinilah. Contohnya masukkan nama sekolah. Saya malas nak type, saya copy paste je. Contohnya kita masukkan nama sekolah kita. Kemudian kat sini nama guru, nama sekolah kita juga. Tepis je. Kemudian scroll down. Okey, ini nama sekolah kita. Okey dah. Kemudian macam mana kita nak masukkan map? Ni ada map untuk sekolah lokasi. Jadi kita buka new tab, kita type lah SK Seri Penanti, nama sekolah kita. Kemudian kita klik pada map. Okey, kat sini ni sekolah kita. Kalau kita nak besarkan, scroll up. Kemudian kalau nak cantik, klik pada satellite. Boleh center, susun. Nak besar lagi macam ni lah. Kalau nak kecil, drag kita punya mouse ke belakang. Kalau nak besar, ke depan. Bergantung pada kita lah. Kemudian dah siap, dia ada button share. Klik share dan ambil embed map. Klik dan kita copy HTML. Copy. Kemudian apa yang kita kena buat? Kita tak boleh nak paste terus kat sini. Kita buka text ataupun word dan sebagainya lah. Kemudian kita akan paste yang kita copy. Apa yang kita kena ambil ialah, macam mana nak besarkan? Tak apalah. Kita ambil daripada pembuka kata. Tarik sampailah penutup kata. Dia banyak penutup kata belakang. Ambil yang mula-mula. Kita copy. Kemudian masuk dalam ni, kita klik button edit. Klik pada map. Dan kat sini di bahagian start, style, setup. Di bahagian setup ni, kita paste yang baru. Jadi dia akan bertukar kepada peta sekolah kita lah. Okey, sekarang ni kita nak alamat. Mungkin cikgu tahu alamat, saya tak tahu. Jadi saya akan copy daripada ni. Copy dan kita klik paste kat sini. Dan kita enter lah, nak center dan sebagainya. Telefon sama, kat sini ada telefon. Highlight dan kita paste. Okey dah. Kalau nak cantik, 04 dash. Okey, ni dah siap. Lokasi map, hubungi kami. Okey, lagi kita nak contohnya kenali PSS. Klik kenali PSS, klik edit. Ni kita boleh edit lah. Apa perkataan yang kita nak edit, semua kita boleh edit. Misi, visi, objektif. Okey, gambar kemudahan PSS. Okey, kalau kita nak masukkan gambar, kita ambil image. Klik image, upload dan kita carilah gambar kita. Contoh gambar. Klik open dan kita boleh drag lah gambar yang kita masukkan ni. Okey. Contohlah. Ambil gambar, upload lagi gambar lain. Dan sebagainya. Contohnya gambar ni juga. Tak ada gambar lain, satu je saya ambil. Dan kita boleh drag. Letak je. Tu contoh lah. Okey, tu contoh. Kita boleh tarik, besarkan ataupun kecilkan. Nak center, klik. Okey, ni gambar satu, gambar dua. Tarik je. Okey, contoh lah. Okey, dah. Seterusnya, kita pergi bahagian organisasi. Klik organisasi, nak edit, klik button edit. Kemudian kita namakan pusat sumber sekolah kita lah, SK Seri Penanti. Okey, highlight, tepis. Kemudian masukkan nama guru besar kita kat sini, timbalan pengerusi, PKP, encik apa, puan apa, encik X. Kita masukkan. Okey, dah. Masukkan semua. Okey, dah lah kalau dah masukkan. Okey, kemudian aktiviti PSS, klik
dia ada aktiviti 2021, 2022, 2023. Okey, kita boleh masukkan gambar ataupun Google Slide. Ha, ini contohnya Google Slide saya masukkan. Nak masukkan Google Slide, kita kena ambil slide lah daripada draft kita. Okey, contohnya ada tak cikgu punya? Saya tengok dulu. Oh, tak ada. Kalau tak ada, kita create new Google Slide. Okey, contohnya ni adalah untuk bulan 2023, bulan Januari lah. Contohnya Januari. Oh, Januari kan. Okey, ni kita masukkan tajuk apa semua kat sini. Kita masukkan, saya delete dulu. Kemudian kita insert lah image, image upload, ataupun kita nak image daripada drive. Insert image daripada search web lah, ataupun by URL search web. Okay, kat sini kita buat SK Seri Penanti. Ha, ni saya tak ada, tak ada gambar. Jadi saya nak search lah SK Seri Penanti ni. Okay, saya nak masukkan gambar apa. Ha, klik dan insert. Ha, jadi dia akan ada gambar kat sini lah. Okey, dah ada satu. Okey, ni kalau nak cantik, kita kecilkan sikit dia punya size. Okey, size-nya berada di bahagian format. Eh, bukan format. Tak ingat dah saya. Dia kat mana ni slide? Size, size. Jap, saya tengok eh. Change background. Tak ingat dah. Ah, layout kan. Find page setup. Widescreen, ambil standard, apply. Okey, ambil standard je. Okey, contohnya ni gambar yang pertama. Okey, kemudian kita duplicate lagi. Okey, yang ni kita replace dengan gambar lain. Insert image. Ha, boleh upload ataupun daripada drive, ha? Ataupun URL ataupun search web. Ha, saya tak ada, jadi saya akan ambil gambar yang kedua lah buat contoh. Insert. Alamak, yang ni kita delete dulu satu. Ok, kita tarik sikit, tarik sikit. Ok, dah duplicate, duplicate slide. Ha, kita buat contoh tiga gambar lah. Ni kita nak replace. Ha, daripada mana? Daripada upload komputer, drive, foto, URL. Ha, search web lah. Saya tak ada gambar. Seri Penanti. SK Seri Penanti. Kita akan ambil gambar yang ketiga buat contoh lah. Okay, ni contoh gambar yang ketiga. Replace. Okay. Okey, cikgu ah. Seterusnya kita nak cantik, kita masukkan transition. Contohnya right slide to right, dan kita apply to all slide lah. Okey, siap. Seterusnya kita pergi bahagian file. Okey, di bahagian sini dia ada bahagian share, publish to web. Klik. Okey, start restart every second. Kemudian kita klik publish. Okey. Okey, yang ni kita nak copy dan kita akan masuk dalam kita punya dashboard. Klik edit, kita ambil embed URL dan kita akan letaklah. Contohnya kita nak letak ni 2023 pada bulan Februari. Highlight. Okey, dah. Kemudian dia akan keluar setup untuk kita paste yang kita ambil tadi. Okey. Ha, dah. Dan kita nak kecilkan sikit. Yang ni nak letak atas ke apa ke, bergantung kepada kita lah. Contohnya yang bulan Februari ni, kita naikkan sikit dulu. Dan kita jadikan dia sebagai orders bring to front. Jadi yang ni kita boleh tarik, yang ni turun bawah. Okey, ni contoh lah. Itu bergantung kepada cikgu lah. Boleh tarik, tarik, drag dan sebagainya. Okey, dah. Okey, ni bulan
Februari. Yang ini bulan Januari untuk 2023. Tu kalau cikgu nak masukkan Google Slide. Bergantung pada cikgu lah. Tu untuk aktiviti PSS. Kemudian yang lain dah auto. Nilam, kalau cikgu lihat kat sini, ni adalah yang data bacaan terkini. Okey, kita boleh lihat analisis nilam. Analisis dia akan auto dah ni. Berapa jumlah murid, bahan buku fiction, bahan digital, jumlah aktiviti, jumlah muka surat, jumlah bacaan. Okey, dah siap cantik. Kemudian mengikut kelas. Okey, kita lihat di sini. Dah auto dah. Semua dah auto, jumlah murid dan sebagainya. Okey. Contohnya PPD nak data. Kat sinilah. Data analisis terkumpul. Cikgu boleh klik sini, boleh export. Klik export dan jadikan sebagai CSV. Klik export. Okey, yang ni data ni cikgu akan upload dalam aplikasi PPD nanti. Ni. Ini adalah data-data yang kepunyaan cikgu yang cikgu akan upload nantilah. Okey, dah siap. Nanti saya tunjukkan untuk peran data untuk PPD. Okey. Okey, sini dah cantik. Kemudian yang lain dah tak ada apalah. Rak buku ni pun dah auto. Okey, yang tu adalah untuk custom. Sekarang ni kita nak yang pautan. Pautan ni kita bukalah new tab, type bib.ly, enter. Okey. Kemudian kat sini cikgu login. Kalau tak pernah gunakan, login ataupun sign up lah. Klik sign up. Kemudian sign up with Google dan klik pada account cikgu. Okey, dah. Baik. Kemudian kita akan ambil kita punya dashboard ni kat atas ni, pautan. Copy dan kita klik pada create new link. Paste kat sinilah. Klik paste dan bawah ni dia ada button create. Okey. Sini cikgu boleh klik edit. Bit.ly apa cikgu nak? Contohnya PSS Nilam SK Seri SP. PSS Nilam SK SP. Klik save. Dan cikgu boleh copy, letak di bahagian link ni. Double click dan kita paste yang baru. PSS Nilam SK SP. Okey, macam mana dengan QR code? Kat sini dia ada create QR. Klik create dan klik sebelah kanan save as image. Save image as dan kita save lah. Okey, dia dah masuk download 4 tu. Jadi cikgu klik edit, klik pada QR code ni. Kalau ada boleh remove lah. Klik dan insert. Bukan URL lah. Image file. Klik. Okey, kita ambil di bahagian download tadi yang kita dah upload. Kita dah download awal kan. Klik open. Jadi bila kita scan, dia akan jumpa dashboard kita lah. Okey, dah siap pembinaan aplikasi PSS Nilam. Aplikasi dan dashboard PSS Nilam untuk sekolah. Okey, saya akan kongsikan sedikit lagi. Lepas ni lah kita akan buat panduan untuk murid pula. Macam mana murid nak gunakan aplikasi dan dashboard pengurusan Nilam. Okay, sekian. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.